Ayo, ayo. Okay, blow, blow, blow. Kaya ko, kaya ko. Saja. Kaya, tapi le kaya ko ma. Mana tak kita? Mende. Kaya mana tak kita lah saja na. Le saja di dalam ni, le saja di kiri dia. Le bro kau dah ada, maklum tidak. Maklum tidak dah. Kira ni hidup ha. Kira hidup. Kita cakap yang ini lah. Wajar jadi aja lah. Nada kan, wajar tidak bro. Wajar yo yo po. Yo yo po. Dulu lala. Siapa ya? Apa tak kau? Apa tak kau? Lala ya lah. Ya si. Ya dia lah. Ya lala. Jauh buat ni. Aja wajib lah ni ya. Wajib lah ni. Ini lah ni sese. Tiada. Muka aku kau mah. Kita buat tayar lah mah. Pan ni lah ni. Zai lah zai lah. Tayar mana mewah lep. Hahaha. Kita ni ujian apa mana? Di. Okay. Di na. Nanti bila kalau di le. Kali kali. Hey, beli na. New sa. Kalau lemet tu mana mana, lembut tu mana piye tu lalu letu lalu dua piye tu mana? Tapi mana? Kel, tapi na. Kena hit le mana? Kena hit le. Balai lebih jauh mana? Mau. Jauh le. Di na. Dua piye tu lembut. Saya opi dia. Beri mah. Lepas kau beri mah sih, nak kau hei. Then nak kau dah. Macam la jauh kima kek. Kau kau ada. Kau ada cah mewi kelama ni biasa tu. Kau debut bukan lah. Debut bukan ada. Cuma yang lekuk kuih tak kedua depan dah, eh tak kuih depan dah. Cuma yang lekua, cuma yang kedua dah sah sah tungsi dia nak lembih dia. New zone, esok jauh. Kelly other bitch na. Kek, aci dia na, Kelly mah. Tapi beli lah. Nanti ada bro, 1, 2, 3 jauh. M2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. M21. Me hablan a palabra que quiera.